Assalamualaikum, salam sejahtera. Terima kasih kerana telah memilih channel ini. Jangan lupa tekan butang like, komen, subscribe dan share. Untuk memo IPIC bocor, saksi tidak kredibiliti Najib wajar dapat keadilan. Dua minggu kebelakangan ini, gerak dikejutkan dengan kebocoran memo IPIC yang dikaitkan dengan Dato' Sri Najib Razak. Manakala saksi utama dalam kes 1MDB Zeti Aziz digambarkan sebagai saksi yang tiada kredibiliti ketika menjawab soalan dalam mahkamah. Berikutan kebocoran memo IPIC, laporan polis telah dilakukan oleh banyak pihak termasuklah rakyat biasa yang tiada kepentingan politik. Ini bagi mendesak sama ada benar atau tidak memo tersebut dan kewujudan campur tangan pihak tertentu untuk mengenahkan Najib di mahkamah dengan kes IPIC. Jika dibaca memo tersebut, pejabat peguam negara sendiri bersetuju tiada keperluan untuk mendakwa Najib dengan kes IPIC, tapi malang sekali beliau tetap diheret ke mahkamah. Ramai terutama rakyat menanti hasil siasatan PDRM dalam isu kebocoran memo IPIC dan berharap agar keputusan segera diperolehi. Dalam isu Izzati sebagai kes yang saksi tiada kredibiliti, ramai mengikuti rapat ketika sesi soal-jawab antara pasukan peguam bela dan Zeti Aziz. Cara Zeti menjawab soalan yang dikemukakan dikatakan tidak menempati apa yang ditanya. Selain itu, Zeti juga dikatakan banyak menyalahkan pihak lain tidak memberi laporan kepada Bank Negara Malaysia, BNM dalam urusan kemasukan wang dalam jumlah yang besar ke akaun Najib Razak. Zeti juga menimbulkan keraguan kepada pemerhati apabila menyatakan tidak mengetahui suaminya Taufik Eman mempunyai kaitan dengan kes 1MDB. Beliau juga dilihat banyak mengelak soalan daripada Tan Sri Safi setiap kali di soal peguam itu. Sebagai contoh, bila dikatakan Zeti adalah saksi yang tidak kredibiliti, pada Julai 3, 2018 Zeti menafikan mengetahui kewujudan dana sebanyak RM2.6 bilion. Namun begitu, pada 29 Ogos 2023, Zeti mengakui mengetahui kemasukan dana sebanyak USD 20 juta daripada putra Faisal Turki ke akaun Najib Razak. Sebagai rekod, Zeti Aziz berkhidmat sebagai Gubernur Bank Negara selama 16 tahun bermula daripada 1 Mei 2000 dan